Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tahun baru nak 2 kali. Yang pertamanya mula nak bercakap, yang keduanya doa. Jadi disambut dengan baik itu bermakna alhamdulillah. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu taqullah wabtaghu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yang maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, carilah jalan untuk menghubungkan dirimu kepada Allah dengan sungguh-sungguh. Wajahidu fi sabilihi, dengan sungguh-sungguh mentaatinya. Dijanjikan oleh Allah, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan dunia dan akhirat. Nas'aluka ya man huwallahu allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar, al-mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghafarul qaharul wahabur razaqul fattah alim, al-qabidul basitul khafidul rafi'ul mu'izul muzilul sami'un bashirul hakamul 'adl latiful khabir, al-halimul azim, al-ghafurul syakur, al-aliyul kabirul hafizul muqin, al-hasibul jalilul karimul raqibul mujibul wasi'ul hakimul wadudul majidul ba'ishu syahid, al-haqqul wakil, al-qawiyul matin, al-waliyul hamid, al-muhsil mubdi'ul mu'id, al-muhyil mumitul hayyul qayyum, al-wajidul majidul waqidul ahadul samadul qadirul muqtadirul muqaddimul muakhirul awalul akhir, al-zahirul batinul waliyul muta'allil barun tawabul muttaqimul afu ra'uful malikul mulki zul jalali wal ikram, al-muqsitul jami'ul ghaniyul mughniul mani'ul dharun nafi'un nurul hadi badi'ul baqi,
Al-warisu ransir samburul ladzi laisa kamislihi syai'un wa huwa sami'un basir. Allahumma salli afdal salati ala ashhadi mahluqatika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ala lumantika wa midan dan kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikrikal ghafilun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama membaca surah Ikhlas, surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, waris-waris kita, guru-guru kita, orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita, sahabat handai kita yang telah kembali ke rahmatullah. Sa'ilillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu latifun bi'ibadi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul aziz. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni muhrajan sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Allahumma inas'alukal jannah wa na'imaha wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amalin, wa a'udzubika min azabin nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amalin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin berkat taufik, hidayah dan inayahnya, kekuatan yang kelapangan yang Allah Ta'ala pinjamkan, memungkinkan saat ini dan ketika ini kita berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terus-terusan memberikan taufik, hidayah dan hidayahnya,
sepanjang perjalanan hidup kita sehingga hayat kita. Mudah-mudahan kelapangan waktu untuk kita beribadah, kelapangan waktu kita menuntut ilmu, dan saya yakin mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita yang telah lalu. Tuan-tuan dan puan-puan, besarnya lah majlis ilmu, majlis ibadah. Andainya yang datang membawa penyakit ataupun sakit, kata orang di berjalan juga untuk bersembahyang berjamaah, lebih-lebih lagi dalam majlis ilmu, mudah-mudahan Allah Ta'ala sembuhkan sakitnya, ataupun kalau sakit disembuhkannya. Dan tuan-tuan, saya yakin susah payah masa untuk kita belajar, Allah Ta'ala akan berkati umur dan rezekinya yang dah disediakan untuk kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya mengambil masa sedikit saja mengenai masalah tahun baru. Apalah yang ada pada kita, khususnya kanak-kanak 60 tahun ke atas. Saya ambil pegangan daripada kitab Riyadhus Shalihin, bab menggalakkan, menambahkan amal sebelum mati. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, awalam nu'ammirhukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum kumun nadhira. Maksudnya, bukankah kami telah lanjutkan usia umur kamu dan memberi kamu masa yang cukup untuk berfikir dan beringat kepadanya? Allah, siapa yang suka berfikir dan beringat-ingat, dan kamu pula telah didatangi oleh Rasulullah daripada kami yang memberi amaran. Apa maksud ayat ini? Nak menggambarkan bahawa umur tetap bertambah, tahun tetap berjalan, masa tetap yang sudah tak boleh diulangi. Nak menggambarkan bahawa usia bila 60 tahun bagi mereka yang beringat kepada Allah, pastinya dia akan mencari bekalan untuk menemui Allah. Kalau saya lihat dari hadis-hadis, umur umatku antara 60 hingga 70. Bila tahun 1445 ini dah jijak 60 tahun, ingat-ingat, itulah waktu kematian umat Rasulullah. Tapi kadang-kadang belum sampai 60 tahun dah padam dah, nak cakap macam mana gitu. Sebab itu kalau cerita tentang umur ini bermula daripada umur 40 tahun. Man atat arba'una sanatan, apabila umur sudah 40 tahun, sudah tidak menukarkan hala tuju hidupnya daripada benda yang tak baik, tak boleh berubah benda yang baik, hempaskan saja mereka ini dalam api neraka. Bermakna Allah Ta'ala bagi umur 40 tahun sepadan peringatan yang Allah Ta'ala bagi. Membawalah sampai 60 tahun. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala a'zarallahu ilal amri akhraja ajaluhum hatta balagha sitina sanatan. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi keuzuran kepada seorang dengan melanjutkan usianya sehingga 60 tahun. Tengok ya, tadi bodenya 40 tahun. Okey, bila 40 tahun tu tak berubah benda yang baik, okey, tak ada keuzuran. Okey, istilahnya sampai 60 tahun
sama ada dia buat baik atau tak baik, tak payah cerita orang lain. Meh kita tanya diri kita sendiri. Apabila jejak 60 tahun sudah tak ada keuzuran untuk kamu mengingati Allah. Untung mereka yang dah 60 tahun menjejaklah sampai 60 tahun, apatah lagi kalau lebih daripada 70 tahun. Saya nak gambarkan agak-agak apakah persiapan yang paling mudah kita nak menjalani tahun yang baru 1445. Nabi pun ada berpesan, di antaranya pesanan inas sa'adah tulul umur fi ta'atillah. Sebaik-baik umur manusia tu apabila 60 tahun. Istilahnya 60 tahun semakin baik amalan-amalannya, wa hasanu amaluhu. Dalam hadis yang lain pula maksudnya inas sa'adah tulul umur fi ta'atillah. Sebahagia-bahagianya manusia apabila Allah Ta'ala lanjutkan umurnya sampai 60 tahun semakin taat dengan Allah. Itu pegangan. Persoalan kita hari ini, janganlah nak nunggu 60 tahun. Sahabat saya baru je umur 54 tahun. Tak sempat sampai 60 tahun. Kenapa? Kerana ajalnya itu sudah sampai. Tak payah nunggu 60 tahun. Kita ni tuan-tuan, bila dah umur 60 tahun, dah tak ada keuzuran untuk nak mengabdi diri dengan Allah. Itulah sebaik-baiknya. Dah jangan pikirkan yang lain, pikirkan nak jumpa Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Cuma dalam kitab ini nak menggambarkan sehabis-habis umur tu yang selalu Pak Imam baca, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Boleh tak kita capai saat kita akhir umur kita berperangai, beramal benda-benda yang baik. Ada pula dalam doa hadis yang lain, Allahumma khtim bi khairati ajalina. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kebaikan di saat ajal kami sampai. Maksudnya akhir-akhir itu ada baik yang kita lakukan. Baik kalimahnya, baik kelakuannya, baik amalannya, sebagaimana doa yang saya baca tadi. Meh kita sama-sama anggap ini doa teras pada tahun baru. Siapa-siapa yang balik haji, dia tak jumpa doa ini, bermakna dia jumpa doa makan sajalah. Kerana doa ini terselit di dalam tawaf, terselit di dalam sa'i. Meh kita sama-sama, istilahnya bertambah umur, bertambah baik tak amal-amal ibadah kita. Melalui apa? Itu tadi yang pertama, awal-awal saya kata tadi, meh kita hubungkan diri kita dengan Allah. Itu masih umum. Banyak cara-cara kita nak menghubungkan diri dengan Allah. Cuma teras yang pertamanya dah tentu solat. Kalau dah 60 tahun dah tak solat, tak cukup, tak lengkap, nak dibuang kat sungai melampau gitu. Macam mana kesudahan kita? Ada anak-anak muda, anaknya sendiri jumpa dengan saya, Ustaz, buatkanlah air penawar supaya bapa aku ni mau sembahyang, mau ibadah, sembahyang Jumaat, mau sembahyang Jumaat. Saya tanya, bapa engkau umur berapa tahun? Baru 63 tahun. Ya sudah, kau bawalah 1 tong bagi minum pun tak ada apa dah, kecuali dimandikan. Nak cakap macam mana tuan-tuan? Kadang-kadang yang muda-muda, anak-anak muda dia sedar, tapi hakikatnya yang tua-tua masih lagi tak ingat. Tak apalah kalau orang lain. Jangan, kalau boleh para jamaah jangan tengok orang lain, meh tengok diri kita sendiri. Umur 60 tahun, ada tak bekalan-bekalan yang disebut di dalam firman Allah?
Selalu ayat ini selalu orang tahu, cuma mungkin kepahamannya tak nampak ataupun tak tahu. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Cukuplah kalau paham itu pun cukuplah. Okey, apabila dah 60 tahun, okey, agak-agak kita boleh bawa dah. Pertama disebut wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin, ucapan kita. Okey, perkataan-perkataan yang kita keluarkan baik atau tidak. Okey. Yang keduanya wa fi'lin, perangai-perangainya elok atau tidak. Wa amalin, dan amalan-amalannya. Andai perkataannya baik, perangainya baik, amalan baik, itulah ahli surga. Tuan-tuan, bila sebut mengenai masalah perkataan, masalah perangai, masalah amal, okey, 3 serangkai ini Allah Ta'ala bekalkan. Pertama lidah, okey, keduanya istilah akhlak. Kalau dulu belajar akhlak, sekarang ni tak tahulah, dah lama tinggalkan. Tapi adab tata susila dalam hidup, okey, ataupun bahasa lama akhlak dan amal-amal. Saya nak ambil 3 perkara ini. Okay, dibekalkan lidah, dibekalkan fizikal, dibekalkan kudrat. Boleh tak agak-agak kita menjadi ahli syurga, ataupun yuqarribuna ilaiha, boleh tak menghampirkan diri kepada Allah menerusi 3 serangkai. Okey, untuk apa? Ya ayyuhallazina amanu wa amilus solihat falahum ajrun ghairu mamnun. Istilahnya ada nilai-nilai amal soleh. Mudah-mudahan orang itulah yang menjadi ahli syurga. Okey. Pertama, dalil. Yang keduanya gini je lah. Tanda-tanda orang yang kembali kepada Allah. Tak kiralah yang muda, lebih-lebih lagi yang tua. Apabila dia nak kembali kepada Allah, ciri-ciri kembali kepada Allah, fasabbih, dia memuji, bertasbih kepada Allah. Wa bihamdik, dan memuji syukur kepada Allah. Wastaghfir, dan dia sentiasa memohon ampun kepada Allah. Jadi macam mana 3 amalan ni? Pertama, subhanallah, maha suci Allah. Artinya membesarkan Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saya nak gambarkan. Bila 60 tahun dia tidak tidak memuji Allah, bermakna apalah yang akan jadi. Sebab tu kadang-kadang bila kita fikir 60 tahun masih lama je, kita nak cakap tak boleh. Cuma kita kata apa? Kesian. Okey, maha suci Allah. Dia tidak mengagungkan Allah, tidak mensucikan Allah, tidak mentaati Allah. Saya tak ada gambaran. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Saya tak nampak gambaran Allah Ta'ala ampunkan selagi dia tidak bertasbih memuji Allah. Satu ya. Agak-agaklah kalau tak sembahyang muji Allah atau tidak. Okey. Agak-agaklah kalau tak sembahyang tu muji Allah atau tidak. Saya yakin tuan-tuan, tak ada. Seburuk bunyi orang yang sembahyang kan baca subhanallah rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Okey, kalau tak rajin sekali, kalau rajin 3 kali, kalau tak rajin tak baca langsung.
Saya minta maaf lah tuan-tuan. Okey, kalau dah umur 60 tahun, saya surkan lebih baik jadi makmum je tuan. Kenapa jadi makmum tuan-tuan? Kita bertasbih cukup, subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah rabbiyal a'la, itu cukup. Tapi kalau jadi makmum, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, jadi imam tu kena pecat. Kenapa? Lama sangat dia rokok, lama sangat dia sujud. Nampak? Sebab itu saya memilih makmum lebih sempurna. Kenapa? Sempat kita membaca 3 kali, tak payah subhanallah, tak payah kalang kabut, tenang-tenang aja tuan-tuan. Itulah didiknya, itulah pendidikan ketenangan kepada jiwa-jiwa orang yang solat. Tapi kalau salatnya kalang kabut, hidupnya pun kalang kabut, percayalah. Okey? Biarlah. Okey, tak apa jadi imam. Kita sempat baca, betul. Tapi kalau kita jadi imam, baca 3 kali jadi imam, kena pecat. Itu je. Makmumnya pun tak tahu masalahnya. Sekarang ni dah tahu dah. Nak sempurna sembahyang 3 kali kita bertasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Okey? Kita pun tahu, oh imam bacanya doa gitu kot. Nah, yang panjang tu. Okey, yang kita sempat membacanya. Okey, dahlah kita dah tua-tua. Dia punya nafasnya pun dah panjang pendek. Tak payahlah. Saya suruhkan dikit makmuman lillahi ta'ala. Biarlah yang muda-muda menjalankan tugas. Okey. Wa bihamdika, dan memuji syukur kepada Allah. Okey, sebab itulah yang selalu bila pengajian saya, selalu saya ajak sama-sama, marilah kita bersama-sama manjatkan syukur kepada Allah. Walaupun kalimah alhamdulillah, apakah yang dikatakan syukur kepada Allah? Memuji yang Allah Ta'ala bagi, alhamdulillah. Umur panjang, alhamdulillah. Okey, dapat makan dengan selera, alhamdulillah. Itu pun kadang-kadang dah makan tak baca alhamdulillah, baca itu alhamdulillah tinggal. Masya Allah. Allah Ta'ala anugerahkan kita ketenteraman dalam hidup yang menyebabkan kita boleh ibadah selesa, tenang, alhamdulillah. Saya minta maaf lah tuan-tuan, agak-agak bila 60 tahun ke atas tu, rupanya kita ni banyak gangguan. Saya cuma nak minta sangat-sangat lah, janganlah bawa budak kecil ke masjid. Tolonglah. Kalau bawa cucu jangan dibawa. Kalau umur 7 tahun tu boleh tahan, ni di mudah. Mau tak mau yang tua-tua terganggu. Siapa yang nangis kat belakang tu? Mujur-mujur bukan cucu macam Pak Imam. Kalau cucu Pak Imam, siaplah kau. Nampak tuan-tuan, kita nak masjid ni nak tenang. Bila tenang, kita ibadah pun tenang. Pak Imam pun bawa ayat tenang. Itulah latihan tatma'in biqulubihim, ketenangan pada kita. Sebab itu tuan-tuan, bila dah umur 60 tahun ni, panjatkan syukur kepada Allah selalu. Tapi kalau ditakdirkan orang tu tak sembahyang, baca tak alhamdulillahirabbil alamin, dia tak baca. Bila tak baca alhamdulillah rabbil alamin, tak baca, bermakna dia tak puji syukur kepada Allah. Dibagi nikmat banyak tak syukur, berkat umur tak syukur, boleh makan tak syukur, boleh mandang tak syukur. Semuanya khatamallahu ala qulubihim, akhirnya semuanya buta. Maka sebab itu tuan-tuan, jangan tengok orang lain, kita bersyukur alhamdulillah, dan kesyukuran itu terus dibina sehinggalah akhir zaman, akhir umur. Dan yang ketiganya wastaghfir,
Gara-gara dia ni dah maksudnya dah taubat, maksudnya dia dah insaf, maka dia beristighfar, dia bertaubat kepada Allah. Ketiga serangkai. Artinya membesarkan Allah, menyukuri nikmat yang Allah Ta'ala, yang sentiasa bibirnya, hatinya, fizikalnya tadi membawa kepada istighfar, maksudnya mohon ampun kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, selepas sembahyang, tak tahu tak harganya 3 kali membaca istighfar. Okey? Nah, sebab tu bila sembahyang assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kalimah yang pertama astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Kalau Allah Ta'ala terima sembahyang kita, Allah Ta'ala terima bacaan istighfar kita, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita. Itu dia katakan dah mula alhamdulillah, dia dah ingat Allah, dah sadar, dia pun melaksanakan sembahyang. Lepas sembahyang membaca istighfar 3 kali. Jangan salam-salam pecut, nak apa lagi, lebih-lebih kanak-kanak 60 tahun. Okey, salam-salam tak sempat istighfar, insya-Allah terpelecok dia. Jangan. Itulah Allah Ta'ala bagi talian hayat supaya kita reda, supaya Allah Ta'ala ampunkan. Mudah-mudahan tatma'inu biqulubihim, Allah Ta'ala beri ketenangan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, sebab itu di akhir-akhir umur, kita sama-sama teliti dan selama-selama kita hayati, boleh tak kalimah kaulun, ucapan kita benda-benda yang baik. Sehingga kan Nabi pesan, man kana, barang siapa yang percaya dengan Allah dan akhirat, falyaqul khairan, berkatalah yang baik, aw liyasmut, ataupun lebih baik diam. Apa maksudnya? Okey, kadang-kadang bila berlaku sesuatu nak dicakap jadi gaduh. Kalau kita cakap nanti silap-silap boleh putus saudara, maka kita lebih baik diam. Bukan artinya diam lantak engkau, tak. Kita diam, kita berdoa, mudah-mudahan dia sadar. Okey. Au fi'lin, perangai-perangai gitu. Insya-Allah perangai kita kalau baik, walahum ajrun ghairu mamnun. Okey, perangai apa? Sabar menghadapi ujian. Dah tua-tua ni kadang-kadang tak pasal-pasal sakit gigi. Betul tak ya? Kadang-kadang kecil je. Sabar atau tidak kita menahan sakit. Kalau tak sabar pergi klinik. InsyaAllah sembuh bila dibayar 150. Dah sedekah 150 baru baik. Nampak tuan-tuan? Okey, diuji kesabaran kita. Kadang-kadang diuji banyaklah tuan-tuan ujian. Apatah lagi orang-orang yang dah meluruskan siratal ladzina an'amta alaihim. Setan dan iblis pasti akan ganggu dia. Okey, contohlah yang paling mudah. Kita dah tahu dah sembahyang berjamaah kat masjid ni pahalanya banyak. Kadang-kadang baru nak pergi diganggunya. Ada halangannya. Dah alhamdulillah suaminya baru nak taubat, baru nak sembahyang berjamaah. Alih-alih isterinya aja apa? Jom bang makan kat luar. Hancur isyak dia. Bukan jauh mana ujian tu kadang-kadang tuan-tuan. Jadi kalau lah isteri tahu, ini perangai dia ni. Perangai dia kalau sembahyang berjamaah, balik biasanya kalau maghrib sampai pukul 9 baru balik. Itu perangai dia. Dan kita hormati perangai yang baik. Ada yang perangai pergi dari rumah maghrib. Okey, tapi tak sampai ke maghrib, kat warung.
minta maaf lah kat warung. Nengok cerita pula Gusti. Ya, kalau orang tahu, orang jauh tahulah apa Gusti. Sampai pukul 10 malam tak balik balik punya banyak wirid dia. Maka sebab itu tuan-tuan, kita tak kena macam itu tuan-tuan. Kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kena memahami. Okey, perangai ibarat kata kalau perangai suami memang dia rajin, memang dia nak kalau waktu ini dia kat masjid dah gitu. Itu perangai dia. Perangai-perangai yang baik itu yang kita nak bina sebelum kita padam tuan-tuan. Dan perangai kita selalunya kan yang pandang siapa? Anak-anak kita, menantu-menantu kita, apa perangai ini? Okey, maka buatlah perangai yang terbaik. Dan seterusnya wa amalin dan amal-amal. Baik tuan-tuan. Keuzuran tidak boleh dijadikan alasan oleh seseorang itu sebagai tidak sempat melakukan amal ibadah setelah diberi kepada usia yang tua. Saya dah katakan tadi, kita hidup dari 40 tahun sampai 60 tahun. Sepatutnya tak ada keuzuran untuk ibadah. Tapi bila sampai 60 tahun, saya akui memang ada kadang keuzuran. Tapi bukan alasan keuzuran itu tak boleh beribadah. Okey, apatah lagi ibadah yang membabitkan 3 perkara. Tadi tasbih, tahmid dan taghfir. Maksudnya tahmid bertasbih, bertahmid dan bertaubat. Iza ja'a nasrullahi wal fath tadi. Okey, tak ada keuzuran dah. Okey, ibarat kata sembahyang, tak boleh berdiri duduk. Tak boleh duduk baring. Tak boleh baring kelip-kelip. Tak boleh kelip-kelip barulah dibungkus kain kapan. Senangnya pemula dia. Namun tinggal tidak tuan-tuan. Okey, namun tinggal tidak tuan-tuan. Ini yang kita nak apabila dah umurnya semakin tua, entah bila besok lusa, adalah pepatah Arab mengatakan a'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa amal akhiratika ka'annaka tamutu wadan. Ini boleh jadi pegangan. Beramallah kamu seolah-olah besok akan mati. Memang betul. Okey, hari ini kita sembahyang berjamaah, belum tentu subuh jumpa. Wallah anda. Cuma beritanya baik, meninggal. Ada sakit? Tak. Kita sedar terus innalillah wasabbih. Saya yakin orang itu orang yang bertasbih. Kenapa bertasbih? Memuji Allah. Selalu kita doa Allah mahtim lana bi husnil khatimah. Masya Allah, matinya dalam keadaan baik. Ditambah pula pada hari Jumat. Bukan kita boleh minta, itu hak Allah. Okey, tak ada uzuran dah. Okey, kita terus bina amal-amal ibadah yang terbaik. Allah Subhanahu taala telah memberi peluang kepada umatnya untuk beramal dengan sebaik-baiknya sebelum ajal tiba. Itulah wa'mal li akhiratika ka'annam tamudan. Maksudnya jangan bertangguh dah. Saat ini dan ketika ini dah jangan bertangguh. Kerana kematian bukannya kita tahu. Sebaliknya mudah-mudahan ditakdirkan kita mati sudah persiapan amal-amal yang baik. Sesungguhnya Allah berkuasa menetapkan ajal seseorang. Contohlah tuan-tuan, apa nak kita sesali. Contohlah hari ini kita sembahyang Isyak, kita dapat berjemaah dan cantik. Belum tentu besok bagi kita hidup. Kalau takdirkan hidup, alhamdulillah Allah Ta'ala bagi tambah umur kita, bertambahlah amal ibadah kita. Kalau takdirkan malam ini yang terakhir, besok tak jumpa, kesudahannya apa? Alhamdulillah malam tadi sembahyang Isyak dengan saya, sebelah saya pula gitu. Bermakna perangai dia tu yang akhir-akhirnya perangainya perangai yang terbaik.
baik. Semoga orang yang dengar pun bertasbih. Sebab itu kadang-kadang mati bukan nak cerita kat naif orang, tapi macam mana dia matinya. Dia berdiri, jatuh, muntah, terus innalillah. Tak nyusahkan siapa pun, bermakna itu Allah Ta'ala pilih benda yang baik bagi dia, bagi kita. Wallahu a'lam. Harapan kita bi husnil khatimah, mudah-mudahan Allah Ta'ala sudahi dengan umur yang baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, dalam bab ini Allah Ta'ala berjanji dalam hadis Nabi sebagai amalan kita. Bang Allah. Tuan-tuan minta masa sikit ya. Baik. Untuk bekalan tahun baru ini, khususnya para jamaah-jamaah yang saya kasihi, yang saya sayang, boleh tak kita sama-sama menambah amal, khususnya kanak-kanak 60 tahun ke atas, berteraskan dalam hadis, sahih
ya. Berbanyakkanlah kamu rukuk dan sujud, bertasbih, bertahmid dan mohon ampun dengan Allah. Waktu rukuk, waktu sujud, perbanyakkanlah kamu muji syukur, muji tasbih, syukur dan istighfar. Dirangkumkan dalam doa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma fir. Boleh tak? Subhanallah, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika astaghfir. Kalau hadis ini pula tak ada bezanya, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli. Terangkum kepada 3 perkara tadi dalam surah Iza Jaa Nasrullahi wal Fath. Maha suci Allah, padanya lah kami memuji dan kami mentasbihkan, memuji syukur, dan Allah tak ampunkanlah kami. Boleh ya? Boleh? Okey, saya baca, tuan-tuan ikut. Subhanakallahumma wa bihamdika Allah maghfirli. Subhanakallahumma Rabbana wa bihamdika Allah maghfirli. Subhanakallahumma Rabbana wa bihamdika Allah maghfirli. Itu dalam rukuk pun boleh, dalam sujud pun boleh. Tahun baru ni kita cipta. InsyaAllah selepas 40 hari, kalau hari-hari kita baca, pasti ada kelebihannya, pasti. Okay? Kalau nak wirid, sembayang dah goyang, semua dah goyang, nak wiridnya apa dia? Subhanakallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Itu untuk wirid yang ada kaitan 3 perkara tadi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Okay? Boleh? Sekali lagi. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Okey, mudah-mudahan dapat kita jadikan amal berkat untuk tahun baru ini. Saya rumuskan, kita sama-sama tahun baru tak adanya yang terbaik melainkan muhajir. Muhajir ni benda tak tahu jadi tahu, dan terus kita beramal. Okey, melalui apa? Percakapan kita, perangai kita, amalan kita. Dan pengajaran pada malam ini untuk bekalan kita tahun baru, apabila kita sujud ataupun rukuk, tambahlah subhanallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Okey, cukuplah sekali pun cukup, sebab subhana rabbiyal a'la 3 kali. Kalau nak jadi wirid biasa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi wa astaghfirullah wa atubu ilaih. Nak gambarkan orang bertasbih, orang bertahmid dan mohon ampun kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis ilmu malam ini ya Allah majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau rahmati, majlis yang Kau redai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah, tunjukkanlah kami ya Allah ke jalan kebaikan, ke jalan yang Kau redai sepanjang hayat kami ya Allah.
Bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Ya Allah, ya Tuhan kami beramai-ramai menada tangan memohon padamu ya Allah, sejahterakanlah tubuh badan kami, anak pinak kami, ahli keluarga kami, khususnya para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang kaifan dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini sama ada yang lahir maupun yang batin. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ya Allah kesehatan, kesejahteraan, keamanan, ketenangan, kemakmuran dan kebahagiaan sepanjang hayat kami. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhana wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihah wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aqimus shalah.